My name is Rajdeep Kumar. Today I am going to look at 50 countries of the world. Let's start. Angola. Right. Norway. Right. Argentina. Right. Mauritania. Wrong. Alaska. Right. Mongolia. Wrong. Algeria. Wrong. Brazil. Right. Indonesia. Right. Egypt. Right. France. Right. Venezuela. Right. Papua New Guinea. Right. Madagascar. Right. Greece. Right. Saint Pyrian Miquelon. Right. Peru. Right. Sudan. Right. Paraguay. Right. Democratic Republic of Congo, that is Kinshasa. Wrong. Maldives. Right. Germany. Right. Bolivia. Right. American Samoa. Right. Turkey. Right. Ethiopia. Right. Cuba. Cuba. Right. Uruguay. Right. Lesotho. Right. Italy. Right. Cambodia. Right. Djibouti. Right. Guatemala. Right. Portugal. Wrong. Gabon. Right. Mozambique. Right. Iceland. Right. El Salvador. Wrong. France. Right. Kazakhstan. Wrong. Oman. Wrong. Congo.
Right. Switzerland. Right. Dominican Republic. Right. French Guiana. Wrong. Swaziland. Right. Algeria. Wrong. Sri Lanka. Right. Thank you.